Kekalahan tentera laut Sepanyol pada 1 Mei 1898 telah memaksa Sepanyol untuk menyerahkan Filipina kepada Amerika Syarikat dengan bayaran sebanyak $20 juta. Pada satu petang di laut yang tenang, perkara ini telah menimbulkan ketidakpuasan hati dalam kalangan penduduk Filipina. Walaupun begitu, satu perlembagaan telah diisytiharkan pada tahun 1935 di Filipina. Amerika Syarikat mempunyai keinginan untuk bersaing dengan negara-negara imperialisme yang lain. Lantaran itu, mereka ingin menguasai seluruh ekonomi Filipina. Ketika berada di bawah pemerintah Sepanyol, Filipina menjalankan ekonomi sara diri. Namun, kedatangan Amerika Syarikat telah mengubah sektor ekonomi negara itu secara menyeluruh untuk diekspor dan diperkenalkan ke luar negara. Pihak Amerika berusaha memperkenalkan konsep demokrasi di mana setiap manusia mempunyai kedudukan yang sama dari segi undang-undang tanpa mengira pangkat dan mempunyai hak yang tidak boleh diambil. Dari segi sosial pula, selepas berlakunya perang, pemberontakan demi pemberontakan telah berlaku kerana ketidakpuasan hati terhadap pihak kerajaan. Secara keseluruhannya, masyarakat Filipina mengalami transformasi yang ketara ekoran daripada penjajahan Amerika Syarikat. Kesan positif dan negatif sememangnya wujud dalam penjajahan ini. Kesan utama yang dapat dilihat adalah melalui agama. Agama Kristian dilihat mempengaruhi kehidupan masyarakat Filipina sehingga ke hari ini. Di sebalik pengaruh agama, masyarakat Filipina telah kehilangan identiti kebudayaan. Out ahead of us, Air Force and Navy planes were softening up the way.